أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه موالا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita baca surah Fatihah, Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram, ثم إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأستاذنا الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وجميع سادتنا الأبي علوي وأصوله وفروعهم، ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب رياض الصالحين للإمام زكريا الشرف النووي رضي الله عنه ورضى عنه، وصاحب مترجم هذا الكتاب حضرة المرحوم العارف بالله المربي المرشد الحبيب أحمد بن محمد بن صميد، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وعلى من نوى أسلفنا الصالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحافظ المسند المربي المرشد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita akan mulakan kuliah kita pada hari ini, iaitu kuliah kitab Riyadhus Salihin, anjuran Masjid Al-Abdul Razak. Maka sampailah kita kepada bab yang ke-50 bab yang memperjelaskan tentang al-khauf, iaitu apa arti khauf? Takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berkata Al-Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala, pengarang kitab ini yang mana beliau mulakan, Bismillah. Berkata pengarang kitab ini, iaitu Al-Imam Zakaria Syaraf An-Nawawi rahimallahu ta'ala, yang beliau mulakan bab yang ke-50 ini, bab takut kepada Allah Ta'ala, iaitu bab Al-Khawf, dengan beliau mendatangkan sepotong ayat Al-Quran, ya, beberapa ayat Al-Quran, salah satu daripadanya iaitu surah Al-Baqarah pada ayat yang ke-40. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Ya Bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Wa iyaya farhabun, ya, dijelaskan oleh Imam Nawawi, wa iyaya farhabun. Jadi apa artinya para jemaah sekalian? Ya Bani Israel, wahai Bani Israel, wahai kelompok manusia daripada keturunan Israel, ataupun wahai kelompok manusia dari keluarga Bani Israel. Ya, Allah Ta'ala jelaskan, Uzkuru
kata Allah Ta'ala, uzkuru. Apa arti uzkuru? Iaitu ingatlah kamu semua, ya, ingatlah kamu semua, iaitu wahai Bani Israel. Apa yang Allah Ta'ala suruh ingatkan? Ni'mati, kata Allah Ta'ala, nikmat, segala nikmat, ya, allati an'amtu, ni'mati allati an'amtu, segala nikmat yang telah aku nikmatkan, yang telah aku berikan alaikum, ke atas kamu semua, iaitu Bani Israel. Wa aufu, ya, dan apa? Wa aufu bi'ahdi, ufi bi'ahdikum. Dan ingat juga, iaitu sempurnakan juga, penuhilah juga, ya, penuhilah juga apa dia? Perjanjian yang Bani Israel telah mengadakan perjanjian dengan aku, iaitu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya aku sempurnakan perjanjian, ya, bi'ahdikum, supaya aku sempurnakan perjanjianku dengan kamu semua. Wa iyaya farhabun, dan kepada akulah sahaja hendaklah kamu merasa takut. Iaitu merasa takut apa? Iaitu kepada Allah Ta'ala sajalah kamu harus takuti. Jangan takut dengan orang lain. Ya, jangan takut dengan orang lain, para jemaah sekalian. Perkara ini, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, menggambarkan kepada kita, ya, menggambarkan kepada kita, memang dulu Bani Israel ini, para jemaah sekalian, adalah sekelompok manusia yang paling banyak Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan utusan-utusannya, iaitu para nabi dan para rasul. Para nabi dan para rasul banyak sekali, para jemaah sekalian, ya, banyak sekali. Seperti apa? Nabi Ishak, Nabi Yaqub, Nabi Daud, Nabi Yunus, Nabi Sulaiman, ya, banyak, para jemaah sekalian, ya. Nabi Musa, ya. Cuma Bani Israel ini, seperti apa yang kita memahami, mereka tidak apa? Mereka tidak mau menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi akhir zaman, sebab mereka menolak. Ya, kenapa mereka menolak? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan daripada keturunan Bani Israel, akan tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada keturunan bangsa Arab. Ya, bangsa Arab yang disebut dengan Arab Quraisy, para jemaah sekalian. Pada zaman tersebut, Arab Quraisy adalah bangsa Arab yang paling dihormati, yang paling mulia, yang paling hebat, ya, bangsa Arab Quraisy, para jemaah yang dirahmati Allah. Bahkan ada juga sebahagian daripada para alim ulama memperjelaskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayahnya Abdullah, datuknya Abdul Muttalib, dan sampai seterusnya, nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada satu pun daripada mereka yang menyembah berhala. Semuanya mereka mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Sebab para nabi-nabi sebelum Nabi SAW semua membawa agama yang mana agama itu mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bani Israel ni, para jemaah sekalian, mereka banyak sekali dikurniakan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, dan akan tetapi mereka kufur nikmat. Mereka apa? Menderhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu hujung ayat surah Al-Baqarah pada ayat yang ke-40, Allah Ta'ala jelaskan, wa iyaya farhabun. Dan apa? Dan kepada akulah sahaja hendaklah kamu merasa gerun, takut. Ya, takut. Jadi boleh juga kita apa? Faham tentang ayat Al-Quran ini, bahawasanya berapa banyak nikmat Allah Ta'ala telah berikan kepada kita. Banyak nikmat-nikmatnya. Dan kalau kita cuba nak balas nikmat Allah Ta'ala satu saja, kita tak akan mampu untuk balas nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu kita pun perlu takut pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takut dalam arti apa ni, para jemaah sekalian? Apa yang dimaksudkan takut ni, Ustaz? Yang dimaksudkan takut di sini, para jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala, adalah apa? Siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Siksaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang perlu kita jaga-jaga. Kerana apa? Zaman sekarang banyak orang berani ingkar pada Allah. Zaman sekarang banyak orang berani menderhaka kepada Allah. Zaman sekarang banyak sekali orang apa? Berani melawan Allah Subhanahu wa ta'ala, berani mengundang kemarahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu perlu untuk orang itu takut pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah kalau sudah turunkan balanya para jemaah sekalian, Allah kalau sudah turun balak ke Allah, kalau sudah turunkan balak, sudah turunkan peringatan, tak ada satu pun yang dapat lepas. Semuanya akan apa? Semuanya akan apa? Semuanya akan ditimpa, semuanya akan tertimpa balasan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, Cuma kalaulah orang itu orang yang beriman, dia tertimpa suatu kesusahan, ya, suatu bencana, maka itu merupakan apa? Merupakan nikmat terhadap orang-orang yang beriman. Sebab mereka akan apa? Mereka akan bersabar. Tapi kalau bukan orang-orang yang beriman, mereka itu adalah dijelaskan apa? Iaitu mereka apa? Mereka tertimpa balak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, ayat seterusnya, Al-Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala memperjelaskan berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang apa? Tentang takut pada Allah Ta'ala. Dengan beliau mendatangkan lagi sepotong ayat Al-Quran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Buruj. Dalam surah Al-Buruj, juz yang ke-30, ya. Tadi surah Al-Baqarah juz yang pertama, ini juz yang ke-30 surah Al-Buruj pada ayat yang ke-12. Ya, dengan Allah Ta'ala berfirman, inna batasha rabbika lasyadid. Ya, sesungguhnya apa? Azab Allah Ta'ala, tindakan Allah Ta'ala, siksaan Allah Ta'ala terhadap orang-orang yang ingkar. Itu dia. Terhadap orang-orang yang kufur, orang-orang yang tak takut sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, lasyadid, amatlah berat. Amatlah berat para jemaah sekalian, ya. Sekarang ni mungkin bolehlah, ya, mereka mereka berhappy-happy, ya, dengan apa yang mereka perolehi, dengan apa yang mereka dengan apa yang mereka merasakan mereka telah menang para jemaah sekalian. Padahal itu bukan menang tu. Itu bukan menang para jemaah sekalian. Allah Subhanahu wa ta'ala ada jelaskan di dalam Al-Quran, orang-orang yang berterusan dengan maksiat, orang-orang yang suka sangat dengan apa? Dengan melakukan kemungkaran dari Allah Ta'ala, memang dibiarkan sama Allah Ta'ala. Kenapa dibiarkan? Apa maksud dibiarkan para jemaah sekalian, ya? Di dalam ayat Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah, Allah Ta'ala ada tu jelaskan. Apa Allah Ta'ala jelaskan? Ya, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Itu dia. Ya, ini awal-awal surah Al-Baqarah. Ada ni. Fi qulubihim maradun. Di dalam setiap hati-hati mereka ada penyakit. Penyakitnya bagaimana? Mereka happy. Apa mereka buat, ya, sampai mereka melakukan kemungkaran, melakukan maksiat, melakukan dosa, dia happy, padahal itu penyakit, kata Allah Ta'ala. Fi qulubihim marad, kata Allah Ta'ala. Di dalam setiap hati mereka tu ada penyakit. Itu penyakit dia tak sedar para jemaah sekalian. Ini bahaya. Orang yang buat maksiat, berterusan dengan maksiat, tapi dia tak sedar akan maksiatnya, itu bahaya tu. Sebab dia tak dapat keinsafan dari Allah Ta'ala. Nah, kalau dia tak sedar, ya, dia tak mau usaha untuk stopkan perbuatan tersebut, Allah Ta'ala jelas apa? Fazadahumullahu marada. Fazadahumullah. Maka Allah tambahkan lagi. Tambahkan apa? Tambahkan penyakit yang ada di dalam hati. Berarti apa? Buat.
ya, nak langgar perintah Allah Ta'ala, nak kelintong sana, kelintong sini, ya, tipu orang sana, tipu orang sini, bohong sana, bohong sini, ya, putar belikkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, menzalimi orang, menyeksa orang, merosakkan orang dan sebagainya. Buat. Nanti apabila sampai waktunya untuk orang itu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, you siap. Siapa yang boleh tolong sama awak? Who can help you? Nobody can help you. Nobody can help you. Allah dah sebut dekat dalam Al-Quran, if you do good deeds, walaupun sebesar debu, it's like a dust, your good deeds, ya, awak akan dapat balasan dari Allah Ta'ala. Tapi kalau awak buat suatu benda yang jahat, benda yang mungkar, walaupun sebesar debu, maka awak akan dapat balasan dari Allah Ta'ala. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Nah, tu ayat dia. Buka surah Iza Zulzilatil Ardu Zilzalaha, 2 potong ayat terakhir sekali. Baik. Seterusnya Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala memperjelaskan lagi ayat-ayat Al-Quran yang memperjelaskan tentang takut kepada Allah Ta'ala. Berarti apa para jemaah sekalian? Kalau Imam Nawawi keluarkan ayat Al-Quran, surah ini, surah ini, surah ini, surah ini, berarti kita perlu mengambil perhatian yang penuh, begitu perlu serius tentang perkara ni. Tak boleh main-main. Tak boleh main-main, tak boleh bilang, alah tak apalah, nanti aku istighfar, Allah nanti ampunkan dosaku. Ya, Allah ampunkan dosa, Allah ampunkan dosa. But Allah larang kita melaksanakan maksiat. Kenapa kita suka melaksanakan maksiat? Be careful para jemaah sekalian. Be careful. Baik. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah apa? Dalam surah Hud. Ya, dalam surah Hud. Ya, HUD, ha waw dal, surah Hud, juz yang ke-12, ya, juz yang ke-12 pada ayat yang ke-102 hingga 106. Ini Imam Nawawi keluarkan. Mari kita lihat apa Allah Ta'ala jelaskan. Wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Cuba kita perhatikan para jemaah sekalian, apa Allah Ta'ala sebut, wa kadzalika akhdhu rabbika, dan demikianlah, ya, dan demikianlah tindakan Tuhan kamu, dan demikianlah azab Tuhan kamu. Idza akhadhal qura, apabila ia menimpa, apabila, ya, ataupun ia menindak kepada penduduk negeri, suatu kampung, ya, wa hiya zalimah, yang mana mereka itu telah melakukan suatu kezaliman. Inna akhdahu alimun syadid, sesungguhnya tindakan penghukuman Allah itu amat pedih,
amat pedih, syadid, dan lagi keras. Ya, maksud apa? Serangan Allah Ta'ala, iaitu azab Allah Ta'ala bertubi-tubi akan datang non-stop. Lepas satu, lepas satu, lepas satu. Sampai akhirnya apa? Manusia tu tak ada tempat perlindungan. Lah, kalau dah tak ada tempat perlindungan, masih tak ingat sama Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak tahu nak cakap apa lah. Tak tahu nak cakap apa para jemaah sekalian. Dah macam-macam kena dah. Masih lagi tak mau balik pada Allah Ta'ala. Memanglah minta betul azab Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala memperjelaskan lagi, inna fi dhalika laayatan liman khafa azabal akhirah. Sesungguhnya hal yang sedemikian itu, ya, sesungguhnya ataupun boleh kita kita tafsirkan, sesungguhnya pada kejadian yang tersebut, ya, pada kejadian yang tersebut ataupun kejadian tersebut ada tanda-tanda ataupun merupakan merupakan keterangan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Inna fi dhalika, dhalika tu apa? Maksud dhalika tu, sesungguhnya di dalam perkara tersebut iaitu balik kepada ayat sebelumnya tadi. Kalau apa? Kalau diperjelaskan apa? Kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala apa? Ya, mengazab suatu penduduk, tu dia balik kepada situ lah dia. Balik kepada situ. Liman khafa azabal akhirah. Iaitu dia merupakan tanda-tanda ataupun keterangan ataupun bukti untuk orang-orang yang takut akan siksa hari akhirat. Ya, akan takut siksa hari akhirat. Zalika yaumum majmu' lahubun nas wa zalika yaumum mashhud. Ya, apa maksud tu para jemaah sekalian? Maksudnya ialah itulah hari yang seluruh manusia majmu' dikumpulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan itu pula hari yang disaksikan. Maksudnya apa? Itulah keadaan yang Allah Ta'ala kumpulkan semua makhluk manusia, dan satu pun tak akan dapat lepas, dan semua manusia akan lihat sendiri dan menjadi saksi terhadap perkara-perkara yang telah mereka lakukan. Berarti apa? Allah Ta'ala tunjukkanlah. Tunjukkan, macam kita tengok TV, nampak kan TV kan, orang tu buat apa kan, kalau orang tu mencuri ke apa, buka kamera, nampak. Macam tu lah para jemaah sekalian. Maksud saya bukanlah macam CCTV, tapi apa? Senang untuk kita fahamkan ayat ni. Jadi awak buat jahat kalaulah seseorang itu melakukan kejahatan terang-terangan ataupun sembunyi-sembunyi, sikit ataupun banyak, putih ataupun hitam, panjang ataupun pendek, tinggi ataupun panjang ataupun pendek, tinggi ataupun rendah, semua nampak. Tak ada satu pun boleh tutup. Baik you orang apa sekalipun, bangsa apa sekalipun, kulit apa sekalipun, ya, apa saja, nasiblah. Kalau baik dapat terima itu apa, keterangan report book daripada tangan kanan, so kanan lah you pergi. Tapi kalau keterangan tu dapat daripada tangan kiri, so kiri lah you pergi. La haula wala quwata illa billah. Mudah-mudahan kita semua dapat daripada tangan kanan. Amin, Allahumma amin. Dan seterusnya pada ayat yang ke-140 Allah Ta'ala jelaskan, wa ma nuakhiruhu illa li ajalin ma'dud. Dan tidaklah kami akan mengundurkan hari tersebut. Maksudnya apa? Allah Ta'ala tak akan lambatkan hari itu. Allah Ta'ala tidak akan lambatkan hari tersebut. Ya, kerana apa Allah Ta'ala tidak akan melambatkan hari tersebut? Melainkan sampai waktu yang telah ditentukan. Tu dia.
Berarti bagaimana? Ya, memang perkara ni akan jadi. Akan jadi. Tapi bila jadi? Tak tahu. Tak tahu para jemaah sekalian. Apa maksud saya? Ya, kiamat, hari kebangkitan, hari yang mana Allah akan minta pertanggungjawaban atas semua perbuatan-perbuatan kita. Bila tu terjadi? Tak tahu. Tak ada satu orang pun tahu. Mati, siapa tahu bila dia boleh mati? Tak ada satu orang pun tahu bila dia boleh mati. Ya, tak ada satu orang pun tahu bila dia boleh mati. Agak-agak macam mana dia nak tahu? Dia nak tahu, dia kena matilah. Jadi siapa nak mati? Sila. Siapa nak volunteer? Sila. Ahlan wa sahlan. La ilaha illallah. Saya rasa semua orang takut kan mati kan? Tapi kalau menurut para alim ulama, orang-orang soleh, orang-orang siddiqin, mereka apa? Memang menunggu-nunggu mati. Kenapa? Sebab mereka menjelaskan apa? Ya, mereka menjelaskan apa? Bila aku mati, maka aku akan dapat berjumpa dengan Allah Ta'ala. Oh, Masya Allah. Ini bagi orang yang apa? Yang kuat ibadah pada Allah Ta'ala. Itu pun mereka takut akan kejadian tersebut. Ini orang suka maksiat, bermaharaja lela dengan maksiat, ya, suka buat perkara-perkara mungkar, suka buat perkara-perkara yang apa? Mendatangkan dosa dan sebagainya. Allahu Akbar. Tak takut mati pula tu. Allahu Akbar. Tiap-tiap kali bila buat salah tak pernah fikir, sekali aku tengah buat maksiat, aku tengah melakukan suatu kezaliman, aku tengah apa? Memutablikkan fakta, ya. Tipu orang sana sini. Ya, pusing sana pusing sini, ini hukum tak boleh gini, tapi ini hukum haram dihalalkan, ini hukum halal diharamkan, mana dan cuba kita fikirkan para jemaah sekalian, waktu kita tengah buat demikian, tahu-tahu datang malaikat maut, cabut nyawa kita, mati kita. Macam mana nak lari? Tak boleh lari para jemaah sekalian. Ya, tak boleh lari. Ayat yang ke-105 Allah Subhanahu wa taala jelaskan, yauma ya'ti la takallamu nafsun illa biiznih. Pada masa yang datang tersebut, pada hari yang datang tersebut, tidak ada satu pun yang dapat bercakap melainkan illa biiznih, melainkan dengan keizinannya. Ya, dengan keizinannya. Maksud bercakap tu bagaimana? Tak ada satu pun yang dapat untuk apa? Membela dirinya dan tak ada satu pun yang dapat Yang dapat apa? Minta tolong. Tak ada satu pun dapat buat demikian, kecuali hanya dengan perintah Allah Ta'ala, dengan keizinan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum syaqiyyun wa sa'id. Faminhum syaqiyyun wa sa'id. Apa maksudnya? Dan di antara para manusia tersebut ada yang apa? Ada yang syaqi. Apa arti syaqi? Yang celaka. Nasib dia memang tak baik. Memang nasib dia left hand. Ada yang lagi satu, wa sa'id. Sa'id tu apa para jemaah sekalian? Happy, bahagia sebab dia dapat right hand. Macam itulah. Ya, macam itulah para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan lagi dalam surah Hud pada ayat yang ke-106, ya. Sebab Imam Nawawi jelaskan daripada ayat 102 hingga 106. Apa ayat yang 106? Apa? 106. Fa ammal ladzina syaqu fa finnar wa lahum fiha zafirun wa shahiq. Dan adapun orang-orang adapun orang-orang yang dapat daripada left hand, celaka, binasa, ya. Bagaimana keadaan orang? Fa finnar. Fa finnar tu bagaimana? Maka tempat mereka adalah di dalam neraka. Tempat mereka di dalam neraka. Fa finnar lahum fiha zafirun wa shahiq. Dan bagi mereka bagaimana?
mereka di situ menarik nafas yang panjang dan mengerang. Apa arti menarik nafas panjang dan mengerang? Iaitu mereka terpekik-pekik, ya. Terpekik-pekik dengan apa? Sebab sakitnya, dahsyatnya siksaan di dalam api neraka. Siksaan di dalam api neraka. Berarti sakit, pedih para jemaah sekalian. Siksaan di dalam api neraka tu pedih. Tapi itulah kadang-kadang manusia ni, la haula wala quwata illa billah. Baik, seterusnya para jemaah sekalian, berkata Imam Nawawi rahimallahu taala, ya, nampaknya hari ini kita tak dapat nak baca hadis daripada bab yang ke-50 ini, sebab ayat-ayat Al-Quran yang Imam Nawawi keluarkan banyak sekali. Ya, banyak sekali. Biasa Imam Nawawi keluarkan 2, 3, tapi ni dah berapa? 1, 2, 3. Ya, 4, 5, 6. Ya, 7, 8, masya-Allah, la ilaha illallah. Ya, walaupun banyak lagi ayat-ayat Al-Quran yang memperjelaskan tentang takut, memang banyak. Ya, memang banyak, tapi ini sebahagiannya saja yang dikeluarkan oleh Imam Nawawi rahimallahu taala. Baik, seterusnya para jemaah sekalian, Imam Nawawi rahimallahu taala memperjelaskan lagi di dalam Al-Quran berkenaan dengan ayat takut ini para jemaah sekalian, ya, pada ayat yang keberapa? Pada ayat yang ke-28 dalam surah apa? Dalam surah Al-Imran, juz yang ketiga, ya, surah Al-Imran juz yang ketiga. Wa yuhadzirukumullahu nafsah. Ya, wa yuhadzirukumullahu nafsah. Ya, Imam Nawawi ambil ujung daripada ayat tersebut. Kalau kita baca penuh ayat dia, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa minallahi fi syai'in illa an tattaqu minhum tuqatan wa yuhadzirukumullahu nafsah wa ilallahil masir. Tu dia, ya. Wa yuhadzirukumullahu nafsah, apa artinya para jemaah sekalian? Artinya dan ingatlah, ya, dan Allah Subhanahu wa taala memperingatkan. Minta maaf, bukan dan ingatlah, dan Allah Subhanahu wa taala apa? Dan Allah Subhanahu wa taala memperingatkan, ataupun ada lagi memperjelaskan, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan supaya kamu saling ingat mengingat terhadap apa? Terhadap diri sendiri, ya, terhadap diri sendiri, ataupun terhadap saling mengingat-ingatkan kewajipan kamu, ya, terhadap diri sendiri tentang Allah Subhanahu wa taala, supaya kamu tidak kena seksa. Tu dia, supaya kamu tidak kena seksa. Dan ujung ayat tu dijelaskan apa? Wa ilallahil masir. Apa arti wa ilallahil masir para jemaah sekalian? Dan kepada Allah jualah tempat kita kembali. Awak buat baik ke, awak buat jahat ke, balik pada Allah. Kalau awak buat baik, maka bahagialah awak. Tapi kalau awak buat jahat, nak lari pergi mana para jemaah sekalian? Tak dapat kita nak lari. Ya, tak dapat kita nak lari. Seterusnya pada ayat apa? Pada surah mana? Surah Abasa para jemaah sekalian, ya. Surah Abasa, iaitu juz yang ke-30, ayat yang ke-34 sampai 37, ya. Imam An-Nawawi rahimallahu taala memperjelaskan. Ya, ayat yang ke-34. Apa firman Allah taala? Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnih. La ilaha illallah. Pada hari tersebut manusia, ya, lari meninggalkan saudaranya. La ilaha illallah. Ya, pada hari tersebut, maksud apa? Dahsyatnya hari tersebut, manusia ni dia nampak family dia ke, kaum kerabat ke, semua dia tinggalkan. Ya, ya, yauma yafirrul mar'u min akhi
wa ummihi wa abih, dan juga ayah dan ibu dia pun dia tinggalkan, wa sahibatihi wa banih, dan istrinya dan anak-anaknya pun dia tinggalkan. Likulli mri'in, setiap jiwa, setiap manusia, ya, setiap manusia tu pada hari tersebut bagaimana? Yauma idzin, pada hari tersebut setiap manusia, ya, likulli mri'im minhum, kata Allah Taala, setiap seseorang minhum, daripada mereka. Mereka ni siapa? Anak, isteri, bapa, emak, saudara, kaum kerabat, family. Ini dia minhum semua ni, ya. Dalam keadaan apa para jemaah sekalian? Ya, setiap daripada mereka pada hari tersebut yauma idzin sya'nun yughni, adalah perkara-perkara ataupun apa, semua mempunyai urusan yang membuat diri sendiri sibuk. Ya, semua ada urusan, ya, perkara-perkara yang mana hari tersebut, ya, semua tengah apa? Sibuk dengan diri masing-masing. Maksudnya macam gitulah. Sebab apa? Allah tanya. Allah dah kumpulkan, Allah dah mula nak tanya ni. Allah dah mula nak tanya ni. Agak-agak senario ayat ni, ya, macam mana? Kita boleh apa? Boleh ambil iktibar tak para jemaah sekalian dalam keadaan sekarang ni? Dalam keadaan sekarang ni, yang boleh kita ambil iktibar adalah apa para jemaah sekalian? Kita lihat perkara sekarang ni, satu dunia sedang cakap COVID-19, coronavirus, ya. Ada orang sibuk ambil vaksin, ada orang lambat-lambat ambil vaksin, ada orang tak nak ambil vaksin, ada orang bila dah terkena baru sibuk cari macam mana, hospital mana nak pergi, kenapa telefon ambulans tak datang, obat macam mana, tung tang. Nasib baik kita dekat negara kita, alhamdulillah, terkawal. Negara kita kecil. Kalau kita lihat dekat berita-berita, kita lihat dekat apa, news online, negara-negara lain bagaimana? Allahu Akbar, sedih. Telefon ambulans tak boleh datang. Itu baru maksud saya jelaskan, maksud saya sharekan senario. Itu baru dekat dunia ni, dekat dunia para jemaah sekalian. Macam mana dekat akhirat kelak? Agak-agak kita nak telefon siapa dekat akhirat? Ambulans mana yang nak datang? Private hospital ke ataupun government punya? Agak-agak datang ke tak datang ambulans tu? Agak-agak boleh telefon ke tak boleh telefon? Tu dia. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dahsyat hari tersebut, ya. Ini dekat dunia baru Allah tunjuk sikit je. Sikit. Ini COVID ni sikit. Kenapa saya bilang sikit? Lelaki bukan, perempuan bukan, hitam bukan, putih bukan, tinggi bukan, rendah bukan, gemuk bukan, kurus bukan, panjang bukan, pendek bukan, left, right, front, back, north, west, east, south pun bukan. Sampai sekarang tak dapat. Macam mana ni COVID, ya? Semua orang takut. Buktinya semua keluar kena pakai mask kan. Sampai kau tak pakai mask kena saman. Berarti dangerous ni benda. Baru kat dunia Allah tunjukkan sikit saja para jemaah sekalian, tak banyak, sikit saja Allah tunjukkan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi para jemaah sekalian dalam surah Al-Hajj. Dalam surah Al-Hajj para jemaah sekalian, ya. Dalam surah Al-Hajj yang Allah Subhanahu wa taala jelaskan, Imam Nawawi rahimallahu taala mendatangkan, ya, ayat yang pertama dan ayat yang kedua dalam surah Al-Hajj. Dalam surah Al-Hajj. Apa dia ayat dia para jemaah sekalian? A'udzubillahi minasyaitanirrajim, ya. Ini kalau tidak silap saya juz yang ke-17 kalau tidak silap saya, ya. Surah Al-Hajj ini ayat yang pertama dan ayat yang kedua. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim yawma tarawnaha تذهل كل مرضعة
amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, ittaqu rabbakum, takutlah kamu semua, ataupun apa, bertakwalah kamu semua kepada Allah Ta'ala. Ya, bertakwalah kamu semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim. Sesungguhnya peristiwa, ya, akan terjadi suatu peristiwa zalzalah, kata Allah Ta'ala. Zalzalah apa? Gempa, goyang, kegoncangan. Ya, as-sa'ah pada hari tersebut syai'un 'azim, suatu perkara yang amat besar, suatu perkara yang amat dahsyat. Berarti apa? Bila bergoncang gempa para jemaah sekalian, oh, ya, bergoncang gempa, oi para jemaah yang dirahmati Allah, dahsyat. Negeri jiran kena gempa bumi, kita dekat Singapura goyang sikit sudah takut. Allahu Akbar. Apatah lagi kalau agaknya macam mana kalau kita berada di kawasan tersebut. Wala haula wala quwata illa billah. Ini sebut gempa bumi para jemaah sekalian. Seingat saya para jemaah sekalian, ya, semalam malam isteri saya kejutkan saya bangun. Dia bilang apa? Bangun, ada gempa bumi lah. Ya, gempa bumi. Baru tadi apa? Cek dekat apa online news, rupanya ada dekat negara Indonesia kena, dekat apa, dekat mana? Kawasan Sumatera ke, kawasan Papua, lepas tu dekat India pun kena. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Mudah-mudahan Allah selamatkanlah. Allah selamatkan mereka dan selamatkan kita semua. Baik, apa lagi diperjelaskan para jemaah yang dirahmati Allah? Kita tinggal lagi lebih kurang apa, berapa minit lagi kita dah nak kena stop dah ni dah para jemaah sekalian, ya, kita dah nak stop. Saya rasa pun dah masuk waktu ini apa nama, waktu isyak dah ni dah para jemaah sekalian, ya, kita dah masuk waktu isyak dah. Baik para jemaah sekalian, saya rasa saya tak dapat nak teruskan kerana kuliah kita ini adalah kuliah Allahu Akbar, kuliah anjuran masjid. Jadi kuliah anjuran masjid ni hanya untuk saya, hanya untuk kuliah ni yang saya pimpin hanya antara maghrib dengan isyak saja, dan ini pun dah masuk azan isyak. Jadi selepas azan isyak, selepas waktu isyak, nanti ada ustaz lain pula yang akan live streaming melalui kuliah yang dianjurkan oleh Masjid Al-Abdul Razak. Jadi saya berhenti sampai di sini para jemaah sekalian. InsyaAllah nanti minggu depan kita sambung lagi surah Al-Hajj, insyaAllah para jemaah sekalian, ya, kita akan sambung lagi insyaAllah. Baik, sebelum saya akhiri, sekali lagi saya mohon maaf atas segala kekasaran bahasa, kekurangan dan sebagainya, dan mudah-mudahan kita semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga di akhirat insyaAllah. Ya, terima kasih banyak-banyak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.